Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak tunjukkan teknik lipatan untuk kelopak floor mat ni. Caranya, sediakan kain berukuran 4 inci kali 4 inci. Lipat 2 macam ni. Lepas tu lucut yang atas dilipat ke tengah. Menghasilkan segitiga. Ulang yang sama untuk sebelah kiri pula. Lipat ke tengah dan kita dapat bentuk segitiga. Seterusnya, yang penjuru kanan bawah ni dilipatkan ke tengah macam tu, dan ulang untuk yang bahagian kiri, lipat ke tengah. Okey, lepas tu dah siap macam ni. Kita akan jahit satu tapak di bahagian bawah, akan menghasilkan jahit panjang-panjang macam ni. Jahit panjang-panjang macam ni. Sudah siap banyak-banyak macam ni, baru kita susun di sekeliling floor mat kita tadi. Okey, kali ni saya nak tunjukkan teknik lipatan yang kedua. Ukuran kain 4x4, 4 inci kali 4 inci. Mula-mula lipat separuh macam ni, kemudian lipat sekali lagi, akan jadi macam ni. Okey, lepas tu ambil penjuru kanan, lipat macam tu, dan penjuru kiri lipatkan ke tengah, jadi macam ni. Okey, so nanti jahit di sini, jahit panjang-panjang. Teknik lagi satu, kain ni kita lipat bias macam tu. Okey, dapat segitiga. Penjuru kanan lipatkan ke tengah macam ni. Penjuru kiri ni kita lipatkan ke tengah macam ni. Okey, kemudian bahagian kanan ni buat ke tengah, dan ulang yang sama bahagian kiri buat ke tengah, jadi macam tu. Kemudian nanti jahit je panjang-panjang. Okey, beza cara lipatan yang ini dengan yang ini, yang kanan ni yang mula-mula saya tunjuk, dengan yang dua teknik lagi tu adalah dia ada, yang mula-mula ni tak ada echo lah saya panggil. Yang teknik mula-mula ni dia bahagian bawah dia rata, jadi masa jahit tu dia tak ada bergumpas sangat, dia tak ada tebal sangat berbanding dengan yang ni. Nanti masa jahit tu kita akan, bahagian yang bawah ni akan jadi tebal. Sebab tu saya lagi prefer teknik lipatan yang ini, sebab tak susah nak jahit. Kalau tengok pun dia akan dapat, kita tak jahit tebal sangat bahagian ni, bahagian yang ditindih-tindih tu. Okey.